selamat bertemu kembali bersama saya Cikgu Koni. Pada hari ini saya ingin berkongsi sebuah cara mudah untuk menukar latihan dari buku teks ke bentuk latihan digital dan menghantarnya ke Google. Jadi bagaimanakah caranya? Jom kita ikuti tutorial ringkas ini. Langkah pertama kita ialah kita buka gambar yang kita ingin jadikan sebagai latihan digital. Katakan ini ialah gambar saya dan sekiranya kita ingin melakukan sebarang editing iaitu sama ada cropping ataupun adjustment untuk memberi kecerahan kepada gambar ini, kita boleh lakukan di sini dan setelah selesai kita save a copy. Okey, dan kita namakan latihan ini. Katakan saya namakan latihan simpulan bahasa. Okey. Kemudian kita letaklah di desktop. Katakan saya letak dan saya save. Okey, jadi ini kita boleh tutup kerana sekarang latihan simpulan bahasa kita itu copy sudah ada di sini di sini. Okey, so ada di sana. So sekarang kita beralih ke langkah yang kedua, kita masuk ke Google Drive kita. Kita buka Google Drive. Okey. Dan di sini kita cari button new. Kita pergi ke sudut sebelah kiri paling atas ada button new, kita tekan new dan kita pilih Google Slides. Okey, akan keluarlah paparan Google Slides seperti ini. Tapi kalau kita lihat paparan Google Slide ini layoutnya ialah landscape, sedangkan gambar kita, latihan kita tadi itu dalam layout portrait. So kita perlu ubah layout Google Slides kita ini. Jadi bagaimana? Kita pergi ke file, tekan file, kita cari page setup. Kita tekan dan di sini akan keluarlah paparan seperti ini. Jadi kita pilih custom dan kita tukar ukuran kelebarannya kepada 8.5 dan ketinggiannya kepada 11 inci. Dan sudah tu kita tekan apply. Nah, akan keluarlah layout baru kita iaitu dalam bentuk portrait. Okey, sekarang kita ingin masukkan gambar. Biasanya kita akan terus pilih insert image. Tapi untuk ini kita jangan guna insert image sebab kalau kita masukkan gunakan cara insert image, image yang kita masukkan itu boleh ditarik oleh pelajar dan mungkin akan terdelete dan hilang. Jadi kita guna option kedua, kita pergi ke background, tekan background. Kemudian di sini akan keluar paparan seperti ini, kita choose image dan kita browse, tekan browse. Okey, sekarang kita carilah di mana kita simpan gambar latihan itu tadi. Tadi saya simpan di desktop. So, saya tekan desktop dan saya scroll cari latihan simpulan bahasa. Okey, ini saya tekan latihan simpulan bahasa, saya tekan open. Kita tunggu, okey, keluarlah paparan seperti ini dan kita tekan done. Okey, so gambar kita, latihan kita itu tadi telah masuk ke Google Slides kita dan sekarang apa yang perlu kita buat? Kita perlu delete, klik to add title dan klik to add subtitle. Kita highlight, kita tekan delete. Highlight, tekan delete. Okey, jadi tinggallah gambar ini sahaja. Jadi langkah seterusnya ialah kita perlu tambah kolom ataupun insert table dalam latihan ini. So kita pilih insert, tekan button insert, tekan table. Okey, katakan kita pilih table. Okey, akan keluarlah table ni di sini. Kita drag dulu ke sebelah kiri, kita adjust ke panjangan ikut kesesuaian kita lah ya. Okey, katakan seperti ini. Kalau saya letak, okey, so kita pindahkan semula ke gambar kita. Katakan ini dan saya pun okey, kalau perlu adjust sikit lagi. Kalau perlu adjust sikit lagi. Kalau salah kita pergi butang undo. Okey, kita adjust ikut kesesuaian cikgu-cikgu lah ya, ikut kesesuaian kita. Okey, katakanlah ini sudah okey dan katakan saya ingin memperbanyakkan table ini. Jadi kita tidak perlu susah-susah insert table balik-balik. Apa yang kita buat ialah kita highlight, kita tekan
button control di desktop, tekan control dan tahan, dan tekan D. Artinya kita duplicate. Kita tak payah copy paste, kita duplicate terus, control D. Dan kita bawalah kotak ini ke mana yang kita ingin letakkan. Okey, katakan kotak pertama ini saya letakkan pada bahagian kepala. Kotak kedua saya letakkan pada bahagian telinga. Okey, dan kita anjak sikit. Dan kemudian saya duplicate lagi. Ikut jumlah yang cikgu mahu, tekan control, tekan D, tekan control, tekan D. Tekan yang ini, saya bawa ke sebelah kanan, saya letak berhampiran dengan telinga. Kemudian, saya ambil duplicate seterusnya itu, saya bawa ke sebelah bawah, bahagian mulut. Kemudian, saya baru ada 4 kan. Jadi, apa saya buat? Saya akan duplicate lagi kolom ini, tabel ini, control D. Saya akan letak pada bahagian tangan. Salah. Jadi kita balik ke button undo. Okay, so kita drag ke bahagian tangan. Okay, kemudian kita duplicate lagi. Okay, control D. Yang ni saya bawa ke bahagian kaki. Okay, kemudian kalau cikgu mau tambah lagi, cikgu tambah. Mungkin ini saya letak pada bahagian siku. Artinya nanti simpulan bahasa sini adalah berdasarkan anggota tubuh manusia. Okey. So, setelah selesai kita letakkan kotak ini, kita pun ingin namakan latihan ini. So, bagaimana? Kita pergi ke Untitled Presentation di sudut sebelah kiri paling atas, Untitled Presentation, dan kita bagi title kepada presentation ini, latihan simpulan bahasa. So, setelah itu, kita pergi ke langkah kita yang seterusnya. Kita balik ke Google Classroom. Kita masuk ke Google Classroom. Okey, so ini Google Classroom. Okey, setelah kita masuk ke Google Classroom, kita pilih kelas tempat kita ingin hantar latihan ini. Pilih, katakan ini, saya pilih. Dan kita pergi ke sudut paling atas. Kita pilih classwork. Okey, classwork. Dan kita tekan button create di sebelah kiri ini. Tekan create. Pilih assignment. Dan kita namakan assignment ini latihan simpulan bahasa. Okay, latihan simpulan bahasa. Okey, kemudian apa yang kita buat selepas kita sudah namakan tajuk latihan, kita pergi ke bawah, ada button add yang ada emoji ataupun ikon seperti paperclip ni, kita tekan. Kita tekan. Okey, kita pilih Google Drive. Sebab kita ingin ambil gambar tu dari Google Drive. Okey, so ini ialah latihan yang kita ingin ambil. So, kita tekan. Okey, kemudian pergi ke sebelah bawah ni ada button insert berwarna biru, tekan. Okey, so masuklah sudah latihan ini ke Google Classroom kita. Dan okey, belum selesai, kita pergi ke sudut paling kanan. Di sini ada paparan Students can view file. Okey, sekarang kita klik dan kita tukar kepada make a copy for each student supaya semua pelajar dalam kelas ini dapat salinan latihan ini. Okey, setelah ini, kita pergi ke sudut sebelah kanan pula. Di sini ada points, ada due date, ada topik, ada rubrik. Cikgu-cikgu boleh pilih isilah mana-mana yang cikgu rasa perlu. Katakan untuk points ini saya just bagi grading dia 6 sebab ada 6 sahaja simpulan bahasa yang perlu diberikan oleh pelajar. Contoh sahaja ya. Setelah kita selesai isi semua ni, maka kita pun pergi ke sudut paling atas kanan, assign, nampak assign, kita tekan. Tekan. Okey. Kita tunggu. Okey. Maka keluarlah sudah latihan simpulan bahasa kita di classroom kita. Okey, kita buka. Okey, kita cuba tengok ya. Ini dia latihan kita tadi. So, itulah dia bagaimana caranya untuk kita menghasilkan latihan, memindahkan latihan dari bentuk
dari latihan buku teks ke bentuk latihan digital dan kita hantar ke Google untuk dibuat oleh pelajar. Very simple. Okey, jadi untuk itu sekian sahaja dulu perkongsian daripada saya. Semoga kita akan dapat memanfaatkan penggunaan ICT dalam kalangan diri kita, terutama sekali pada masa PDPR ini, supaya kita dapat memudahkan penyampaian latihan dan maklumat pembelajaran kepada para pelajar kita dengan lebih menarik. Jadi sekian sahaja dulu perkongsian saya. Terima kasih. Bye-bye.